sallallahu alaihi wasallam. Adapun orang yang mempunyai akal yang melihat dengan mata hatinya, maka iaitu tiada terhenti imannya dengan membenarkan keadaan yang demikian itu. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menumpahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan bekas air sembahyangnya pada tempat mata air yang telah kering airnya pada negeri Tabuk. Maka lalu terbit mata air itu dengan beberapa air yang banyak, maka meminum daripadanya beberapa ribu tentera Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga puas dahaga sekalian itu. Maksudnya tadi kan ada air satu bekas yang sedikit, nanti kita tumpahkan pada telaga yang telah kering, rupanya dipantun naik ke atas sampai beribu-ribu orang boleh meminum daripadanya. Yang tadi itu ambil syarat saja lah, ditumpahkan sedikit, memancung air pada telaga tersebut. Terus. Dan lagi adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam menumpahkan akan bekas air sembahyangnya di dalam perigi yang kering airnya pada tempat yang bernama Hudaybiyah. Maka lalu terbit airnya yang amat banyak dan meminum daripadanya 1,500 orang hingga puas dahaga sekalian itu. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, iaitu menyuruh ia akan Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu memberi bekal akan 400 orang yang berkendaraan dengan kurma yang sedikit, sekira-kira perhimpunannya seperti bekas gedung satu unta. Jadi ada tentera yang dikirim oleh Nabi, diberikan bekalan kurma. Jadi tentera itu makan berapa kurma sehari? Sebiji kurma. Kurma itu cukup kuat. Maknanya sehari cuma dapat sebiji kurma seorang tentera. Besok sebiji kurma. Dengan sebiji kurma itu macam biasa. Makan dengan kenyang dan cukup. Subhanallah. Itu mukjizat. Terus. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, yaitu melontar Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan segenggam pasir akan beberapa tentera orang kafir hingga buta sekalian mereka itu. Dan tatkala itu turun ayat yaitu firman Allah Taala, "Wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama." Artinya bukan engkau ya Muhammad yang melontar pada ketika engkau melontar itu, tetapi Allah Subhanahu wa taala yang melontar itu. Artinya zahirnya Nabi, hakikatnya Allah. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, yaitu menangis batang kurma yang kering yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mimbar untuk ia membaca khutbah padanya. Kemudian membuat Nabi sallallahu alaihi wasallam mimbar yang lain daripadanya dan ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca khutbah padanya. Maka lalu ia menangis dan hingga mendengar akan tangisan itu oleh segala sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti seorang unta. Maka memperkenalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itu dia. Jadi Nabi kita pada mulanya mimbar Nabi itu cuma produk buah korma. Lebih kurang simpel lah. Tak dibuat dari cara cantik. Produk korma itu dibuat Nabi sebagai mimbar. Dah lama Nabi kita guna. Datang seorang yang pandai itu bagian tukang. Dia bertukang, dia buat satu mimbar cantik daripada kayu. Nabi kita pun hari Jumat itu berkhutbah di atas mimbar yang baru. Letaklah mimbar yang lama di tepi Nabi. Mimbar yang lama itu menangis. Didengar tangisannya oleh para sahabat. Dia menangis apa? Kalau bahasa kita lagu jiran, dia kata dah boleh yang baru yang lama dia tinggal tepi. Boleh hak baru hak lama tak pakai dah. Saya lagi lama lah kan tua lah kan. Boleh hak baru hak lama dah. Tak kira ada dia teriak. Sehingga Nabi kita pun tak mampu meneruskan khutbahnya. Terpaksa Nabi kita turun, Nabi kita peluk dia. Nabi kita bersembang dengannya. Yang penuh korma tadi. Apa di antara isi dialog Nabi kita dengan penuh korma? Dia lagi teriak.
Kalau macam maukah engkau akan menjadi satu korma nanti dalam surga aku pada hari kiamat nanti. Engkau tunggu lagi di saat nanti. Boleh kan? Maka baca itu takwa akan jumpa dengan engkau ya Rasulullah. Baru dia senang. Sebelumnya dia mohon harta nanti takkan halaman tinggal ini pihak babu ini maaf juga. Tapi kita dah pujuk dia pun diam dan akhirnya menjadi salah satu korma yang nanti kita akan memakan kembali buahnya dalam surga insyaallah. Terus dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bahawa mengkhabarkan yang gaib-gaib, iaitu mengkhabarkan bahawasanya adalah Sayyidina Uthman radhiyallahu taala anhu kena fitnah pada ketika ia menjadi khalifah, maka lalu dibunuh oleh orang akan dia, maka terjadi kemudian daripada wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu seperti dikhabarkan itu, iaitu adalah Sayyidina Uthman radhiyallahu taala anhu itu dibunuh orang akan dia. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu iaitu mengkhabarkan ia akan mati oleh Habsyah yang bernama An-Najashi pada hari matinya itu. Maka lalu solat Nabi sallallahu alaihi wasallam serta sahabat akan jenazah itu dengan solat gaib di dalam negeri Madinah, padahal mati An-Najashi itu di dalam negeri Habsyah. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu iaitu mengkhabarkan dia bahawa Al-Aswad Al-Ansi Al-Kadzab akan dibunuh oleh orang pada malam dibunuh akan dia, padahal dia di negeri Yaman yang bernama San'a, dan mengkhabarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan nama orang yang membunuh akan dia. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu iaitu datang kepadanya unta padahal mengandungkan ia akan halnya. Dan adalah yang demikian itu di hadapan beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang onta mempercakapi Nabi bukan hal dia. Apa yang dia bukan hal dia. Dia kata ya Rasulullah, tuan saya ni suruh saya kerja benar. Saya tak terima cukup. Kita cari mana tuan onta di mana? Mana? Macam tu lah. Ini dia mengadu kat saya. Onta dan latu sungguh-sungguh aja, menanggung pula. Dia tak bagi umur dan tak bagi makan, tak bagi makan yang cukup. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu iaitu adalah ia memanggil akan dua pohon kayu, maka datang kedua-duanya itu kepadanya padahal kedua-duanya berkumpul di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian menyuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan kedua-duanya itu bercerai, maka pergi kedua-duanya itu padahal dia bercerai keduanya itu. Artinya kita panggil pohon kayu dia datang. Kalau datang dia berkata kita panggil. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu iaitu adalah seorang daripada Yahudi telah meracun akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka memakan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan sesuatu yang di dalamnya racun itu bersama-sama dengan sahabatnya, maka mati sahabatnya pada ketika itu jua, dan sejahtera Nabi sallallahu alaihi wasallam dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup kemudian daripada memakan racun itu 4 tahun. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berkata bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tangan kami yang telah masak yang ditaruh oleh orang di dalamnya itu racun dengan katanya, ya Rasulullah, jangan engkau makan akan aku kerana ada di dalam aku ini racun. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu iaitu mengkhabarkan akan Sayyidatina Fatimah bahawa adalah ia yang dahulu mendapatkan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka adalah Sayyidatina Fatimah radhiyallahu taala anha itu iaitu yang terlebih dahulu mati daripada segala kerabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian daripada wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka adalah yang demikian itu sungguh seperti dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Nabi kita suatu sakit yang meninggal dunia. Nabi kita berbisik-bisik dengan Siti
Aisyah tengok ini, kemudian bertanya masa ini. Dah lama Nabi itu meninggal, baru Siti Aisyah tanya kepada Siti Fatimah, dulu engkau masa kini sakit, dia bisik-bisik dengan kau, atau teriak? Bisik-bisik yang kedua atau senyum? Apa yang boleh cakap? Siti Fatimah kata, yang dibisikkan ke saya yang pertama itu dia sebut dia akan meninggal dunia pada sakit ini. Dengan cerita yang hebat, Fatimah pasal ayah yang akan meninggal, sakit yang membawa kepada kematian. Menangis. Berbisik yang kedua, dia beritahu kepada Siti Fatimah, daripada semua adik-beradik, semua keluarga, engkau yang mula sekali ikut saya. Lepas yang meninggal, engkau pulang. Yaitu setelah 6 bulan selepas Nabi kita meninggal dunia, Siti Fatimah pun meninggal dunia. Itu yang Fatimah semua minta apa, lalu tinggal tak lama, lalu saya ikut dia. Ya. Itu makna daripada bisikan terus. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, iaitu menyapu dengan tangannya akan susu kambing yang tiada di dalamnya air susu, maka ketika itu terbit daripadanya air susu, dan adalah yang demikian itu sebab Islamnya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah setengah daripada sahabat yang terbit biji matanya kena anak panah pada ketika ia perang Sabi. Maka mengambil Nabi sallallahu alaihi wasallam akan biji mata yang terbit itu, maka mengembalikan ia ke dalam mata sahabatnya itu, maka lalu baik padahal terlebih daripada matanya yang tidak kena pada itu. Jadi sahabat Nabi masa peperangan itu jatuh mata dia pipi, jatuh mata. Nabi kita ambil tak balik. Yang Nabi kita letak balik itu cantik pada hari yang terjadi. Kalau jatuh dua, mau cantik dua. Jadi yang Nabi kita letak dengan tangan itu lebih cantik daripada yang asal yang sebelah yang tadi. Dan setengah daripada mukjizatnya itu adalah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu sakit mata pada ketika perang Khaybar, maka meludahi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu itu, maka pada masa itulah jadi sembuh mata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu itu. Maka menyuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dia memegang akan panji pada ketika perang Sabi itu. Dengan mudah Nabi serta merta sembuh. Kan Nabi kita istiharkan malam itu, besok saya nak bagi panji-panji ketua perang ni kepada orang yang dia cinta kepada Allah dan Rasul, dan Allah dan Rasul pun cinta kepada dia. Besok saya nak bagi bendera yang pegang orang itu cinta kepada Allah dan Rasul, Allah dan Rasul pun cinta kepada dia. Besok saya nak bagi bendera. Kata Sayyidina Umar, saya tak pernah bercita-cita nak jadi ketua kecuali malam itu. Saya ingin jadi ketua. Kalau boleh besok lebih serahkan bendera. Bukan pasal nak jadi ketuanya itu, pasal dapat syahadah dari Nabi. Orang itu mencintai Allah dan Rasul, Allah dan Rasul itu cinta kepada saya. Hanya kata, kalau boleh ke saya besok, Masya Allah. Dah pagi hari, Umar kata saya duduk tak jauh pada Nabi. Itu belakang-belakang itu nampak. Duduk kata tunjuklah aku siap. Akhirnya tengok. Semua ni Masya Allah harap masa mendapat syahadat. Akhirnya Nabi kita cakap, mana Ali bin Abi Thalib? Mana si Ali? Umar cepat-cepat laporan dia Rasulullah. Dia sakit mata. Memang betul dia sakit mata. Maksud Umar, orang lapor macam ni, engkau lah. Dia nak macam tu lah. Tapi tolong panggil dia. Ali pun mata sakit, dia tak nampak.
setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah beberapa sahabat itu mendengar mereka itu akan makanan yang di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mengucap tasbih. Makanan bertasbih. Subhanallahi wa bihamdihi. Makanan roti. Subhanallah. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya adalah setengah daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kena penyakit pada kakinya. Maka menyapu Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tangannya, maka semua penyakitnya itu pada ketika itu juga. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bahawasanya adalah pada suatu masa tentera Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam perang Sabit, padahal kekurangan mereka itu bekal. Maka menyuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam mengumpulkan akan bekalan yang sedikit yang masih tinggal pada mereka itu, maka mendoakan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan makanan yang dikumpulkan itu, lalu tiap-tiap seorang memenuhi akan tempat bekal mereka itu hingga penuh segala tempat bekal mereka itu daripada yang demikian itu. Maksudnya dalam satu perang makanan yang sikit sangat. Nanti kita kata macam ni, bawa semua orang, yang ada semua boleh depan. Letak semua depan Nabi, kita doa. Lepas doa, makanan tu semua boleh ambil penuh bekas. Nanti ada sedikit korma, ada sikit. Akhirnya makan lebih banyak. Terus. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah ada daripada orang kafir yang mengganggu akan perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadilah engkau akan yang demikian itu, maka jadi dia pada ketika itu menggeletar lalu dia mati pada ketika itu juga. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bahawa adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam membina akan anak seseorang, padahal tiada mampu ia memberikan anaknya itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berkata ia, anakku itu tiada mampu kerana ia ada kena penyakit sopak. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka hendaklah ia jadi akan yang demikian itu. Maka ketika itu jadi sungguh-sungguh anaknya itu kena penyakit sopak itu. Dia menolak pinangan Nabi. Nabi kita meminang anaknya. Dia tak membagi Nabi. Dia kata anak kita ada penyakit sopak yang pada menyebabkan putih-putih di badan. Dan dia mohonkan Nabi. Kita betul macam tu kan. Balik-balik tengok dia badan Nabi dulu. Kena kepala macam itu. Kena berdusta dengan Nabi. Ada juga seorang yang dia makan dengan tangan kiri. Kita makan dengan tangan kanan, dia pakai tangan kiri. Saya sakit tangan kanan ya Rasulullah. Ada dia tak sakit. Lepas itu kita boleh bergaul, sakit itu. Dia cakap sakit. Dia bohong kat Nabi. Nabi tahu itu. Dia tahu dia kata apa. Terus. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terlebih besar lagi kekal hingga hari kiamat, yaitu Al-Quran yang amat mulia, yang lemah segala makhluk daripada segala jin dan manusia akan mendatangkan sepertinya itu dalam satu surah atau satu ayat sekalipun, seperti firman Allah Ta'ala, la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Artinya, jikalau berhimpun segala manusia dan segala jin atas bahawa berkehendak mereka itu mendatangkan dengan seumpama Al-Quran ini, nescaya tiada dapat mereka itu dengan seumpama Al-Quran itu. Dan jikalau ada setengah mereka itu bagi setengah mereka itu bertolong-tolongan sekalipun bagi mendatangkannya. Maksudnya Al-Quranul Karim mukjizat Nabi kita yang paling besar karena dia kekal sampai hari ini. Kalau mukjizat yang kita sebutkan itu tidak berlalu, mukjizat yang kekal ialah Al-Quranul Karim. Ini mukjizat Nabi kita yang paling agung. Terus. Inilah setengah mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah taala di dalam Ihya Ulumuddin. Dan berkata Qutbuz Zaman Waliul Arfan Syekhuna Sayyid Syekh Muhammad
Fadil Syekh Abdul Karim As-Saman qaddasallahu sirrahu di dalam risalahnya yang bernama Kashful Asrar fima yata'allaqu bihi ismul Qahhar wa'lam anna mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam kathira wa a'laha qadran wa awdahuha dhikran al-Qur'anul Azim alladhi ajizatil fusaha an mu'aradatihi wa ajizatil uqala an al-ityan bi shay'in bimithlihi walau ayah famin ajazihi husnul ta'lifihi wa iltihamu kalimatihi wa fasahatuhu wa balaghatuhu wa husnu uslubihi wa nadhamihi alladhi la yushbihuhu nadhamun wala nathrun. Artinya, dan ketahui oleh bahawasanya mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu amat banyak, dan yang terlebih nyata dan yang terlebih tinggi qadarnya, yang darajatnya dan yang terlebih nyata sebutannya itu yaitu Al-Quran yang amat mulia dan yang amat besar, yang lemah segala orang yang fasih daripada melintangi akan dia, dan putus asa segala orang yang mempunyai akal daripada mendatang sesuatu yang seumpamanya, dan jikalau barang satu ayat sekalipun. Dan adalah di dalam Al-Quran beberapa mukjizat pula yang amat banyak. Maka setengah daripada mukjizat yang di dalam Al-Quran itu ialah terlebih sangat baik karangannya dan sangat berpatutan dan bertamatan dengan kalimahnya itu, dan terlebih sangat fasih perkataannya itu, dan terlebih balaghahnya, dan terlebih baik aturannya dan susunannya itu, dan tiada dapat menyerupai akan dia oleh segala perkataan yang berladam, dan tiada dapat menyerupai akan dia oleh segala perkataan yang nafar, yakni yang tiada ladam. Jadi bila nasar itu apa kita panggil prosa, kalau apa namanya nazar puisi. Wa min ajazihi ma akhbara bihi 'anil mughayyibat al-mustaqbala fa waqa'a kama akhbar. Artinya, dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang di dalam Al-Quran dan lainnya itu yaitu barang yang mengkhabar dia akan dia daripada perkataan yang ghaib-ghaib yang lagi akan datang, maka jatuh seperti dikhabarkan dengan dia itu. Maksudnya dalam Al-Quran banyak berita-berita yang nanti akan terjadi dan sudah terjadi seperti apa yang Al-Quran sebutkan, seperti kemenangan bangsa Rum, boleh berdulu fi adunan ardi wa hum min ba'di rabbihim sayadun. Artinya Al-Quran berbicara orang Rum sekarang kalah orang Parsi, tapi tak lama nanti orang Rum akan menang. Akhirnya tak sampai 5 tahun maka orang Rum pun menang. Itu terjadi banyak yang seumpama itu. Terus Wa min ajazihi dhikru qasasil madhi ma'a kauni Nabi sallallahu alaihi wasallam ummiyan lam yaqra'il kutub wa lam yukhalif ulama ahli kitab, wa kadhalik ma fihi min dhikri 'alamil malakutil a'la wal malaikah wa dhikri qiyamah wa ma fiha wal jannah wal nar. Artinya, dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang di dalam Al-Quran dan lainnya itu yaitu menyebutkan ia adalah hikayat orang yang dahulu, serta keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ummi, yakni pada hari ia tiada membaca kitab dan tiada menyurat dan tiada bercampur dengan ulama ahli kitab. Dan demikian lagi yang terlebih teguh di dalamnya itu daripada menyebutkan ia akan alam malakut yang di atas, yakni menyebutkan ia akan alam yang ghaib yang di atas, yang di atas langit, dan menyebutkan ia akan segala malaikat, dan menyebut ia akan hari kiamat dan barang yang di dalamnya, dan menyebutkan ia akan syurga dan neraka. Wa min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam insyiqaqul qamar bi Makkah hina sa'aluhu dhalika shaqqayn shaqqun fawqa al-jabal wa shaqqun dunahu wa ra'a dhalika ahlul ard kulluhum wa fihi anzalallahu ta'ala iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Artinya, dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yaitu terbelah bulan di negeri Makkah al-Musharrafah pada ketika meminta akan dia oleh kaum ahli Makkah, dan adalah yang demikian itu belah dua, sebelah kelihatan di atas bukit Abu Qubais dan sebelah lagi kelihatan di bawah bukit itu, dan melihat akan yang demikian
diberikan itu oleh ahlul ardi, yakni sekalian orang yang di bumi sekaliannya. Dan di dalamnya itu menurunkan Allah Subhanahu wa taala akan ayat Al-Quran hingga akhir ayat itu, artinya hampir hari kiamat dan dibelah bulan itu. Wa min ayatihi usriya bihi fi lailatin wahidah min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa wa rakiba al-buraq wa jumi'at lahu al-anbiya alaihi wa alaihi wassalatu wassalam fasalla bihi imama. Dan setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, yaitu di Isra dengan dia di dalam satu malam, yakni berjalan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam satu malam dari Masjidil Haram hingga ke Masjidil Aqsa, yaitu Bait Maqdis, padahal Nabi itu berkenderaan buraq dan berhimpun kepada Nabi segala anbiya alaihi wassalatu wassalam. Maka salat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu serta anbiya itu, padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam itu jadi imam. Mengikut setengah ulama, Isra Mi'raj ini mukjizat besar Nabi yang kedua setelah Al-Quran. Karena luar biasa perjalanan yang begitu jauh, bumi dalam beberapa jam saja selesai. Nabi kita naik bulan dengan kelajuannya yang lebih laju daripada kapal terbang. Coba kalau kita naik kapal terbang, tak ada kaca, tak ada dinding, mesti terjatuh. Nabi kita tak pakai sabuk, ada pakai sabuk pengalaman. Ada paling mudah, ada pakai helmet, ada pakai sepeda mata, ada boleh nampak semua, nampak. Dan apa yang kita nampak semua yang kita punya cerita dan teliti, memori nanti mazal al-basar wa ma Allah. Tidak ada tersilap sedikit pun penglihatan Nabi. Kita jangankan berjalan di atas udara, naik ke atas gunung masjid yang berdua, tak tutup macam tak tahuan. Bawa sedikit saja. Nabi kita subhanallah tak pakai tali lidah, tak pakai apa semua, tapi boleh nampak segala-galanya. Luar biasa. Itu bawa sedikit. Bagaimana orang menelusi sampai ke langit pertama, kedua, sampai ke tujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai kepada Al-Mustawa, sampai kepada tempat yang Allah mengetahui yang itu tak dapat diterima kecuali oleh orang yang beriman dengan kudrat dan iradatnya Allah Subhanahu wa taala. Terus begitu. Wa urija bihi bi baitil maqdis ila as-sama' wa futihat lahu abwabus sama' wa sallama alaihi man fiha min al-anbiya wal malaika ضربوا به ووصل إلى سدرة المنتهى ثم جاوزها ووصل إلى مقام سمع فيه صغير الأقلام ووقف موقف الكرامة والزلفى وأقيم في مقام النجوى فكان في قرب الإكرام من قول قوس أحدية وهي اعتبار الذات من حيث لا نسبة بينها وبينه شيء أصلا. ومن هذا الوجه لا يدرك ولا يحاط بها وجه من الوجوه لسقوط الاعتبارات عنها بالكلية، وبهذا الاعتبار سمي الذات أهلا. Artinya dan dinaikkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Baitul Maqdis pada malam Mi'raj itu hingga sampai kepada langit yang pertama dan hingga sampai kepada langit yang ketujuh, dan dibukakan baginya sampai dia
dan tiada dapat meliputi dengan dia oleh ilmu yang baharu ini dengan suatu jalan daripada beberapa jalan sekali-kali. Kerana zat Allah Subhanahu wa taala pada martabat ahadiyah ini yaitu gugur segala iktibar daripadanya dengan sekalian iktibar yang ma'rifah akan Allah Subhanahu wa taala pada martabat ahadiyah ini syuhud akan semata-mata zat jua dengan tiada iktibar sifat dan tiada iktibar asma dan tiada iktibar af'al. Dan jika syuhud akan zat Allah Subhanahu wa taala dengan iktibar sifat yang ijmali dinamakan akan dia martabat wahdah dan dinamakan at-ta'ayyun awal. Dan jika syuhud pada zat Allah taala itu dengan iktibar sifat yang tafsili dinamakan akan dia martabat wahidiyah dan dinamakan at-ta'ayyun thani. Dan zat yang iktibar ini yakni iktibar gugur segala sifat ijmali dan tafsili ini yaitu bernama zat Allah Subhanahu wa taala dengan ahad yang tersebut di dalam firman-Nya qul huwallahu ahad. Artinya kata oleh Muhammad bahawa Allah yang Esa yakni zatnya pada martabat al-ahadiyah dan asal sifatnya yang ijmali pada martabat wahdah dan asal sifatnya yang tafsili pada martabat wahidah. Maka kerana martabat yang ketiga ini qadim, inilah yang disebutkan oleh Syekh kita Sayyid Syekh Muhammad As-Samman di dalam risalah yang tersebut itu. Maka kemudian ia berkata pula ini sudah sampai ke ujung kita. Ini kata beliau, wa min fawaidi hadhihi surah idza kutibat fi ina'in wa mahaha wa sharibaha man kana maridan syufiya bi idznillah ta'ala wa kayfiyatu kitabatiha huwa qul huwallahu ahad Allahu ahad wallah Allahus samad Allahus samad wallah lam yalid la wallah wa lam yulad la wallah wa lam yakul lahu kufuwan ahad la wallah. Artinya dan setengah daripada beberapa faedah surah ini yakni surah Al-Ikhlas ini iaitu apabila disuat akan dia di dalam bejana lalu dihapuskan akan dia dengan air dan minum akan dia oleh barang siapa ada yang sakit dan saya sembuh dia dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan kaifiat menyurat akan dia iaitu qul huwallahu ahad Allahu ahad wallah Allahus samad wallah lam yalid la wallah wa lam yulad la wallah wa lam yakul lahu kufuwan ahad la wallah. Sebenarnya bukan mesti macam itu, apa tulis yang biasa saja. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Cuma menulisnya mesti ada teknik, ada cara. Pertama tadi pinggan putih, kan? Ditulis dengan dakwat za'faran, bukan dakwat yang biasa. Za'faran yang dibuat dakwat. Orang yang menulis itu dalam keadaan suci, maksudnya berwudu, menghadap ke kiblat, kemudian menulis itu pula di mulut dicatatnya, di tangan ditulisnya. Itu cara-caranya. Jadi mulut catat, tangan tulis. Misalnya kita tulis Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mulut dicatat, menunturkan tangan menulis. Ini dengan dakwat za'faran, bukan dakwat biasa. Nah, lepas itu tuangkan air sedikit ataupun air zam-zam kepada surah Qul huwallahu ahad dan dipadamkan. Setelah itu diminum. Bagi orang yang sakit, insya Allah akan sembuh. Terus khatimah. وكان الفرار من ترجمة هذا الكتاب في الطائف بلاد سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يوم السبت يوم 19 من شهر رمضان سنة 1295 من الهجرة على صاحبها أفضل الصلاة وأزكى التحيات. Artinya dan adalah selesai daripada menerjemahkan kitab ini di dalam negeri Taif, yaitu negeri Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma pada hari Sabtu yang ke-19 hari daripada bulan
Hijriah daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan telah selesai daripada mentahqiq juzuk yang kedua daripada kitab Siyarus Salikin ila ibadati Rabbil Alamin pada hari Isnin 26 Zulhijjah 1322 Hijriah bersamaan 11 Mac 2002 Masehi oleh hamba yang dhaif lagi iman yang berdosa Syekhuna al-Alim al-Allama hafizahullah wa ra'ah Syekh Ahmad Fahmi bin Zamzam Abu Ali al-Bajali al-Adwi selesai juzuk yang kedua daripada kitab Siyarus Salikin ila ibadati Rabbil Alamin, dan hari ini akan dia juzuk yang ketiga dan awalnya bab pada menyatakan ajaib di dalam hati